Dek. Ya berarti ya. Oh, coba ada tuh. Ya berarti. Tengok ah. Dia apa? Tu, dia jual apa tu? Dia angkat. Jangan. Kita tengok aja tu. Dia jual apa? Kan duit besar duit kecil, bakal duit pasu. Susah kau orang tu. Assalamualaikum. Salam. Nanti buat apa ni? Saya jual barang, cik. Jual barang? Barang-barang besi, barang-barang plastik. Oh, macam tu? Ya. Yeah. Jadi saya nampak awak ni, adik ni bersedih, kenapa? Tadi ada orang datang beli pakai duit palsu. Duit palsu? Ya, yeah, betul. Dia bagi kat adik? Ya. Yeah. Jadi saya tengok. Boleh saya tengok? Boleh. Oh, ini bukan duit palsu, dek. Habis tu duit apa tu? Ini duit lama. Boleh pakai lagi ke? Tak boleh lah sekarang ni, tak boleh lah. Okey. Tak apa, nanti ganti duit sajalah. Okay. Siang kat adik, sanggup dia buat macam tu kat adik. Oh tu lah, tak ada hati kurut betul lah diorang. Saya bagi lah. Banyak sangat ni, pakcik. Tak apa, tak apa, tak apa. Itu ikhlas daripada pakcik. Betul ni? Ya, ya. Terima kasih, pakcik. Tak apa, sama-sama. Saya halal lah. Okey. Pasal saya pun tengok adik ni kesiang, nampak. Betul. Eh? Terima kasih, pakcik. Jadi, berapa semua ni barang? Pakcik nak beli semua ke? Haa, saya nak beli semua. Semua eh? Haa. Ini sekali basikal lah. Sekali basikal cik? Basikal saya beli. Okey, basikal RM25 saya. RM25? Okey, mudah RM25. RM25 eh? Ya, betul. Saya bayar RM50 lah. Ni RM50, kejap ada duit baki. Tak apa, tak apa. Ambil je. Tak ada duit baki? Tak apa, tak apa. Satu kaya ni pakcik, betul tak ada duit baki? Saya banyak lagi kat bank. Oh, ya ke? Tak apa, saya macam tu saya doa pakcik supaya murah rezeki lah. Haa, ya, ya. Banyak anak, banyak harta, banyak bini apa semua lah. Ya, ambil lah. Okey, okey. Buat belanja apa semua, beli apa-apa yang patut. Apa lah. Terima kasih pakcik, terima kasih. Sama-sama. Kejap. Jack. Ya, Datuk. Mari, sini. Cepat, cepat. Adik buang baju. Tukar. Label baju-baju kat dia. Baju? Ah, baju. Sekali ni dengan kasut lah. Ini pakai slipper buat buang. Ah, tukar ambil kasut. Okey, baik. Ah, bagi semua. Sini tukar. Ah, bagi. Siang kat adik. Saya bagi hadiah untuk adik. Tak menyusahkan ke? Tak ada lah. Itu jam. Jam. Baik, bagi. Tukar lepas saya kasut. Kasut tu lah. Kasut lah. Tukar-tukar, pakai slipper. Dia apa pakai slipper tak apa? Haa, dia pakai kasut. Haa, dia pakai kasut. Tak apa, dia apa lagi pakai slipper tak apa? Haa, kita bagi semua lah dia. Kunci kereta? Haa, ini kereta pun bagi. Bagi kereta, Tok. Haa, dia minta kita bagi je, bagi kereta. Okay, saya hadiah, kereta. Hadiah kepada adik lah semua. Kereta semua, hadiah semua. Kalau nak tolong orang ni, jangan menyusahkan diri sendiri. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak susah ke? Banyak kereta ke? Tak apa dah. Ini. Ha, minta jaket. Ambil jaket. Ha, dah banyak, dah banyak. Minta jaket. Ha, jaket saya bagi untuk adik lah. Ha, ha, pakai. Ha, jaket. Spek mati dah, Tok. Spek mati mau. Bagi lah spek, Tok. Bagi spek? Ha, dah. Ambil lah. Terima kasih dah, Tok. Ambil, ambil. Ambil semua. Pakai jaket. Ya, kalau nak tolong orang, jangan menyusahkan diri dah, Tok. Tak apa. Saya ada banyak lagi kat rumah. Duit banyak lagi. Ni saya beli semua ni. Basikal ni saya beli, saya bagi kat awak lah. Dengan kereta-kereta sekali saya bagi. Datuk, kita nak balik dengan apa, Datuk? Balik dengan naik bas lah. Betul. Tak apalah, naik bas lah. Betul, Datuk? Betul, duit banyak lagi kat bank. Semoga murahkan rezeki, Datuk. Baik-baik. Tapi Datuk banyak kereta kat rumah kan? Ah, banyak. Ah, bagilah kereta ni pun balik kat saya. Ambil lah. Okey, baik. Terima kasih, Datuk. Kita pun cari kereta lain ya. Balik ke bas, tak apa. Balik ke bas. Ini ambil basikal. Balik ke bas. Terima kasih, Datuk. Sama-sama. Itulah, kalau kita nak menolong orang ni. Nanti basikal ni, letaklah kereta. Haa. Bawa balik. Bawa ke basikal. Tapi kita saya pasal. Macam saya pasal lah. Semua nak bagi dekat orang. Tak apa lah. Aku baru cakap dekat awet aku.
Dapat naik kereta besar. Datuk. Tu bang. Nanti kena tinggal bas. Okeylah. Masih.